사진 담아 웃으러 소망도 louder than words. Betul? Tapi kalau semua nyanyi, boleh nyanyi ya? Okay. InsyaAllah lagu ni berjudul Kau Tercipta. Thank you.
Saya nak jemput semua orang hadir ke sana insyaAllah. Tapi tempat dia memang boleh masuk 200 orang. Tapi dengan saya ni ada 2 tiket. Jadi ada siapa nak tak tiket ni? Kena jawab soalan kan? Kita main game sikit boleh? Siapa pakai baju? Nah, tak nak lah. Baju tak nak lah, senang sangat. Kita nak semua nyanyi lagu Lah Ahmad satu boleh tak? Boleh? Siapa boleh nyanyi lagu Lah Ahmad? Mana-mana lagu, saya bagi 2 tiket free. Jadi boleh jumpa anda nanti. Siapa boleh? Angkat tangan nak nyanyi. Tunjuk kat saya mana, saya pun tak nampak sangat. Kat mana? Kita tepukan, beri tepukan dia yang semangat dia. InsyaAllah.
Satu-satu boleh tolong googlekan gitu ya. Ini boleh ke? Googlekan gitu. Sabrina. Okey, tiket ni ada lagi satu saja boleh bagi. Betul-betul ni ni nak bagi tak nak bagi lagi ni. Lagi satu kita nak bagi waktu bila ni? Lepas ni. Macam mana? Lagi seorang. Oh, lagi seorang. Siapa lagi tahu lagu boleh nyanyi lagi? Orang lelaki lah satu. Kita segan. Macam mana? Ada orang nak datang lah. Siapa cepat lah. Yang mana cepat datang tu. Oh, ni bagi lirik. Orang datang dengan lirik. Oh, boleh macam tu kan? Acik yang memang main lirik. Ada orang lelaki yang berani nak nyanyi ke? Oh, main. Tepukan sikit. Oh, lama. Hero kita ni. Relax. Oh, pakai sleeper. Relax. Mesti sok dah sedap kan? Tahap yakin tinggi. Apa khabar? Assalamualaikum. Nama siapa? Nama saya Aiman Hakim. Aiman Hakim. Oh, nama tu. Oh, lama. Okey, kita dengar lirik lagu Lagulah Ahmad, tahu tak? Okey, boleh. Kita bagi lagu dekat Biha dulu eh. Boleh eh? Okey. Ladies first lah, kita bagi ladies first. Okay, kena praktis dulu. Ambil nafas dulu, okey. Sorry lah, tak sedap. Tahniah kepada Biha kerana sudi nyanyi lagu saya. InsyaAllah kita jumpa saya nanti, right? Terima kasih. Ingat saya, dia semua ingat kat dia. Macam mana nanti insyaAllah kalau saya jumpa nanti. InsyaAllah. Terima kasih beri tepukan untuk Biha. Okey, ada seorang lagi, lupa saya. Main-main dekat tengah sikit. Orang lelaki ni kita biasanya pemandu sikit, betul lah. Betul kan, Aiman? Mic okey, jalan tak? Test okey. Oh, lama. Test pun dah sedap lah suara emas ni. Tak ada nyanyi lagi pun dah suara dah orang dah sorak lebih dah ni. Nak nyanyi lagu apa? Lagu Salam. Lagu Salam. Siapa tahu lagu Salam? Apa dia? Tak tahu? Macam mana ni semua tak tahu ni. Kena tengok, kita tengok macam mana dia bawa. Kenal tak lagu ni? Nak nyanyi verse ke kena nyanyi chorus? Ambil kau verse. Itu sedap tu, verse tu sedap. Okey. Satu, dua, tiga. Salam buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka salawatullahi alayka.
lagu music lagi sekali. Okey, music lagi sekali. Tunggu nanti dulu. Okey. Macam mana? Tuan-tuan dan puan-puan. Sekali lagi. Apa dia? Satu. Lagi sekali nak dengar suara saja. Tak puas kan? Okey. Nak dengar suara je. Tak apa, jangan berpeluh. Saya tisu saya tak bawa. Tapi tak apa. Ni memang biasa. Kita bayangkan orang tak ada je kat sini. InsyaAllah. Tapi orang berpeluh. Okey, tak apa. Dia nervous. Selalu nyanyi kat rumah, kat bilik air sedap sikit. Kat sini dia lain sikit. Okey. Satu. Sedia kan? Satu, dua, tiga. Salam buat Nabi Muhammad dan seluruh keluarga baginda, semua para sahabat dan para solehin yang setia dan mulia para. Ramai-ramai sekali. Sallallahu ala Muhammad. Ayo. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam. Tak dapat tiket kan, minta maaf kan. Cik, dapat. Suspended dah dulu. Okey, kena tanya kerana awak lah yang pertama bangun dan ramai orang minta awak nyanyikan. Dan terima kasih nyanyikan lagu saya. Ini dia tiket lah Ahmad. InsyaAllah, nak ambil gambar sikit boleh. Okey, Aiman, terima kasih. Jumpa sana nanti insyaAllah lah Aiman. Nyanyi, jangan nyanyi dalam bilik air sangat tau. Dia kena nyanyi depan orang sikit insyaAllah. Terima kasih, tanya. Beri tepukan sikit. Memang confident lah. Lama. Sedap? Lelaki, macam mana? Sedap? Boleh lah, cik. Orang lelaki punya. Oh, maknanya orang lelaki ramai suara sedap-sedap hari ni. InsyaAllah, betul kan? Okay, saya nak ajak semua sekali kita berselawat ke atas baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Lagu salam ni sama-sama kita berdiri boleh? Boleh. Cantik. Saya nak turun bawah. Okey, jom.